gapo dia ni sentuh dengan mak kak anak saudara sajak apa tu bik sajak pulak ni kau gapo dia jauh lodoh di bawah ni ni hai sajak batal wuduk kau ustaz tak batal lah mak kakak anak saudara sajak ni eh tak batal tak batal sentuh dengan dia. Masalah jadi naik ngah tu suku pasal nama. Ingat, tak semua benda yang tersentuh apabila sentuh tu batak batai semaya benda tu boleh sentuh. Ingat eh. Perbahasa mengenai sentuh mu, sentuh kakak, sentuh adik ni masalah batai semaya. Bukan masalah boleh sentuh. Ada yang kata boleh sentuh, boleh sentuh kakak kita, boleh sentuh dia, pohon dia, boleh. Eh tak batai semaya boleh sentuh. Dak, bak haram sentuh tetap haram. Ingat, bak batai semaya bukan bak haram dan halal. Haram dengan halal sajak tak boleh setuh pokok ni. Tak suruh buah, setuh sajak kat ketal lah pokok ni. Ha, haram kalau setuh sajak, dia lelaki misalnya. Okey, hukum dia haram juga. Oh. Masalah dia lelaki, tak batai semaya betul. Tetapi tak boleh setuh. Kakak kita, setuh pohon dia, tak batai semaya. Tapi haram. Mak kita, kita setuh pohon dia, tak boleh. Haram hukum dia, tapi tak batai semaya. Ha, kenapa? Bak batal lain, bak haram tu lain. Ada orang kata tak apalah salam belapik tak batal semaya. Eh belapik tak batal semaya bukan bak halal bersalam tak berhalal. Salam tak boleh menimbulkan syahwat juga. Nah, kalau lagu tu ambil kain ha, jom jom lagu tu. Boleh tak boleh juga haram. Jangan kiyah lagu tu lah. Supaya kata air mani ni bersih. Ha boleh buat minum. Ha minum selalu deh mu. Apabila bersih ni syarat minum godok tak boleh. Ambo kata bersih, ambo tak royak kata boleh minum. Minum haram pulak ya ada masalah pulak perbahasa. Jangan gaduh jawab agak soso ni. Bak ni jangan campur dengan bak lain.